Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin mengesahkan keadaan kesihatan Muhammad Adib Muhammad Kasim stabil selepas sistem veno-venous ECMO dimasukkan semula bagi membantu pernafasannya. Dia mata dia depan dia boleh gerakkan tangan dan kaki dia semua tadi. Jadi dia conscious lah. Dia conscious cuma tak boleh cakap je lah because I think dia pun nak kena apa dia reserve energy dia kan. So jadi oleh kerana tu saya lihat dari segi fizikalnya alhamdulillah nampak okey tapi mungkin dalamannya tu yang merasakan kecurigaan ataupun keresahan pihak doktor maka doktor harus meletakkan beliau dengan mesin ECMO tu lagi sekali. Beliau terdahulu melawat Muhammad Adib di Institut Jantung Negara IJN Kuala Lumpur sekitar pukul 7 malam tadi. Media sebelum ini melaporkan keadaan kesihatan Muhammad Adib yang cedera parah dalam kekecohan di Kuil Sri Maha Mariaman semakin merosot dan fungsi paru-parunya mengalami penurunan beransur-ansur. IJN dalam kenyataan berhubung perkembangan terkini Muhammad Adib berkata, selepas menjalankan penilaian menyeluruh, paru-paru mangsa didapati menunjukkan tanda-tanda konsolidasi serta pengerasan tisu, justru menjadikan pertukaran gas tidak berkesan. Pihak IJN memutuskan untuk memasukkan semula sistem veno-venous ECMO bagi membantu keperluan sistem pernafasannya.